Yang berhormat Tuan Khalid bin Abdul Samad, salam. Ada peluang sudah bercakap, sila. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri pengurusi speaker ya. Bilakah kata nak disambar helang? Soalan ambo nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan, salam satu Malaysia. Tan Sri Yang Dipertua, untuk pengetahuan Tan Sri Yang Dipertua dan Yang Berhormat Shah Alam, perancangan asal pembinaan Hospital Shah Alam adalah untuk kapasiti 300 katil dan bukannya 500 katil. Walau bagaimanapun, Kementerian Kesihatan mengambil kira keperluan jangka masa panjang untuk meningkatkan kapasiti Hospital Shah Alam kepada 500 katil dengan menyediakan kemudahan khidmat sokongan klinikal seperti diagnostik imaging, dewan bedah, makmal serta sistem kejuruteraan di dalam skop projek yang dalam pembinaan ketika ini. Tan Sri Yang Dipertua, perancangan keperluan katil bagi sesebuah hospital perlu dibuat berdasarkan antara lain bilangan penduduk yang bakal ditampung ataupun catchment population dengan izin dalam sesebuah kawasan serta bilangan yang sedia ada di hospital berhampiran yang turut menyumbang di dalam memberikan perkhidmatan perubatan kepada penduduk setempat. Perancangan kapasiti katil bagi projek Hospital Shah Alam juga perlu mengambil kira kemudahan katil yang sedia ada dan yang dirancang di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang yang terletak kurang 25 km daripada Shah Alam. Di samping itu, keupayaan kementerian dalam menyediakan tenaga kerja untuk berkhidmat di hospital serta kemudahan baru yang dirancang perlu diambil pertimbangan. Selain daripada pembinaan Hospital Shah Alam, Kementerian Kesihatan Malaysia juga sedang merancang untuk menaik taraf Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang dengan membina kompleks obstetrik yang bakal menyumbang lebih 300 buah katil lagi. Kerja-kerja tapak bagi kompleks ini dijangka dapat dimulakan sebelum akhir tahun ini. Yang Berhormat Shah Alam, langkah-langkah di atas diambil kerana perancangan perkhidmatan kesihatan di Shah Alam mengambil kira penduduk di sekitar kawasan Kelang. Terima kasih. Ya, terima kasih. Salam timbalan. Terima kasih Tan Sri. Saya pun minta maaf pasal nampak putatan nak diri cepat, saya pun cepat-cepat diri. Takut-takut dia sambar. Saya suruh katak dia sambar helang tapi putatan nak sambar soalan saya. Terima kasih Timbalan Menteri atas jawapan yang diberi. Saya mempertikaikan ya, kesahihan jawapan itu kerana maklumat yang telah diperolehi, kontrak yang asal yang telah diserahkan kepada Ishoda adalah untuk pembinaan satu hospital 500 katil dan nilai kontrak adalah sebanyak 600 lebih juta ringgit. Tetapi apabila Ishoda itu telah ditamatkan kontraknya dan Ishoda ini adalah subcontractor ya, dan dia punya rent seeker ya, yang kita cakap pasal nak ekonomi apa ni, model ekonomi baru yang tak nak rent seeker dan rent taker dan sebagainya, dia punya rent taker dia adalah satu syarikat yang bernama Sunshine Fleet Sdn Bhd ya. Kontrak ini telah dikurangkan daripada 600 juta ke 400 juta dan untuk 300 katil, dan jumlah 300 katil untuk Shah Alam yang merupakan ibu kota ya kepada Selangor ya, berbanding dengan 1500 untuk Hospital Tengku Ampuan Rahimiah dan juga 1000 katil di Selayang ya, adalah satu jumlah dan satu angka yang menghairankan. Sedangkan Shah Alam satu bandaraya yang pesat membangun dan jumlah penduduknya bertambah dengan begitu cepat sekali ya. Saya mendengar bahawa persoalan rent taker ya, sekarang ini menjejas perjalanan projek ini yang mungkin akan tertangguh oleh kerana sekarang ini subcontractor yang baru yang dilantik iaitu GM Healthcare dengan Sunshine Fleet dah mula bergaduh kerana tak dapat dia punya komisen ya. Saya ingin melihat satu ketegasan daripada Kerajaan Barisan Nasional dan saya ingin satu pengakuan daripada Kementerian Kesihatan bahawa mereka tidak akan membela main contractor yang telah